See you in a minute. Captain Deadpool. Nah, just Deadpool. Ada yang barunya. Ambil aja yang baru baca dulu lah. Wampa. Kena roar for life, Whitey. Onno onno gardi ko, please. Ayo. Oh. Kendar tu. Nimbra, nimbra, all pema. Nimbra, dalam apa orang nimbra? Ah, Malaysia ni sudah kalah dengan negara tu. Orang ni, di gunfight ni, nama orang pun ada. Nama orang pun ada. Yang ni jam mana jam portal lah. Mudi, padi pisah kita malah. Dek, ni yang bui. Ah, rada utau, rada utau. My duty. Orte, apa orang ni dah? Kaya kiti, kaya kiti. Mana boleh ni? Ada, ada, ada. Arian, ada mana ada? Odi ko, odi ko, mana orang nak kuku? Adi orang ini odi. Odi ke, mana odi ke? Sana kita tu odi. Shaki orang ni. Ni odi, biar panggil ni odi ko, odi ko. Shaki ada looting. Recall nak rendah? Ah. Nanti recall. Nanti ni recall ya. Ajaio, ini adik kau tu mana boleh sih? Ini adik kau tu mana? Adik kau tu mana? Ini adik kau tu mana? Ukelo, mana yang boleh ukelo? I'm recalling a teammate. Beri kan dengi. Thanks. Korai alkan. Kekeri. Recall ni orang agak itu. Mella, edan yang loot itu wa. Mana dia tu beri lada? Ariki. Allah beradil. Anak lembah itu nak boleh betul. Ni anak lembah ini boleh orang main. Full score ni terata. Ah. Benda bandi ni terata full score. Kita, mana ni? Mana kita? Yang mana? Rendah. Rendah nak. Orang free shoot nak kuah. Nada ker. Nada ker. Orang alu matte. Orang alu board. Mana nak mana kita nak kuah? Mana kita nak kuah? Ia dah nama kita task. Berapa ni? Berapa ni? Kanan ni lah. Ini macam mana? Arni orang lah, arni orang lah. Kau ni nak siapa lah ni arni orang baru. Apa ni? Apa ni? Orang ni, orang ni, orang ni. Aiyah, adik tu yang dah mohon eh. Adik kan? Orang tempat tu revive berdua ni. Berapa? Nal lah. Arni orang ni. Berapa? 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 Siapa lah yang kau beri? Gue telalde, gue telalde, balikan dulu. Adik cini, berita mandir tu. Mandir tu tu. Bota bota, bawa mana? Mereka mana? Mereka mana? Kau nak pukam bawa pukam bawa. Ah, ini tu. Ah, poli poli, kuku bata mana? Bata mana? Mereka mana? Baki lori boleh tu. Tender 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 tender. Kau kuingat dulu, kau kuingat dulu. Orang mana yang ada? Ada orang, orang, orang. Asalnya, orang yang ada. Orang medan terapi aku. Madam ni lada, saya note itu lah. Terima kasih. Ada N record ya ni? Ada. Motor jaki. Ada ender kau na bandi motor ni. Koko koko. Saya ada mall yang ni yang mati. Sambung saya ille oleh amala atar silo anda diku. Shak. Kenapa? Ya, ya si. Kita ke hilir ya, nampil lah. Nampil lah. Apa tu betul? Apa tu betul? Kita hilir, hilir dah. Yang awak nak kawal iya. Dahkan ada itu ya, pemukul. Marked a location. Mana lagi? Eh, hilir lagi tu betul betul hilir yang ada je. Kau pun kan dah leh. Kita dah leh. Kiti. Kita dah leh. Kiti, kiti, kiti. Orang mana kiti? Nanti leh. Kau ready ke mata? Berita ni mana ni? Ini kan lah, by killer kan? Ah, okay. Semua ini. Ah, deh tu save orang agli ini. Ini syakin nanti. Ini syakin nanti. Kali ini, mari pergi. Ini orang milik koli bela berdua. Ini ni, record ni bela berdua. Berapa?
അത് മൂഡ്. അവിടത്തെ ഇനി വണ്ടി എടുത്ത് വന്നേ അതേ സേവാണ്. ഒരു രക്ഷയില്ല കേട്ടാ. എന്റെ മോനെ ഞാനില്ലേ എത്ര നേരാന്ന് നോക്കായിട്ട് അതിന്റെ മേലെ നിന്ന്.